Malah senang ni. Mama buat video mah. Skrap. Video apa aku nak buat video tu? Tak lain. Fuck you. Fuck you. Tak ada empat tiang lah. Siapa empat tiang? Empat tiang lah. Banyak lagi apa? Aku dah empat tiang. Bomb dia lag pun dah. Buat apa lag? Dah hold, dah hold. Dekat atas. Abi dekat okey tak apa. Last tu. Mission accomplished. Aku siap sikit tu. Ma masuk terus menang ah. Pin 43. Korang tahu Ma punya favorite word apa? Ha. Pak Yu. Pak Yu tak apa. Pak Yu. Pak Yu kau steamboat. Eh, 4P. Cepat dia. Dia hack. Dia hack gila. Betul dia hack. Babi, dia hack lah. Ken. CEO dia hack. Mah, pin 100 mah. Ya. Mah, memang. Aisat gam lah. Sama. Nak elakkan junction lag dia pula lag. Ada dah kiri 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 kiri. Satu lagi yuk, kiri. Kiri mana? Ada dalam lubang. Tak tahu. Tu lubang. Ai. Apa mana ada? Ada tadi. Eh bodoh dia dekat. Ui. Dia dah lari. Ma pergi ma. Eh salah aku. Ma. Pa mati. Tadi dia depan tu, dia pakai roof dog ni. Aku buka ampau tadi kan, dapat ni. Corgi jet ni, MDR, plan. Ya? Yeah. Ha. Apa ni? 30. Sembang. Ya Allah, ya Tuhan ku. Wah, kata orang Melayu macam ni ya. Bangang. Weh, sebelah aku ada dua. Oh, mana? Kanan, kanan. Kanan. Ada? Kiri. Ya, bodoh lah. Dia orang AFK ya? Ada? Dia orang AFK ya? Tak. Dia ada walk. Mission accomplished. Orang macam Piranha. Dia main takut tu. Macam tu lah, main takut. Minta los. Uyuh. Dah atas eh. Strong ah nyari mah. Baru bangun eh? Ha? Tak. Baru lepas makan steamboat. Aku main Fortnite eh. Mungkin dah. Huncang. Huncang apa tu? Kau baru kocok eh, kocok. Bapak kerah ya. Ya Allah tahu. Eh hey, bodoh. Popi. Lambat gila sih aku nak rank. Mak main rekal aku mah. Mission accomplished. Main ni. Mereka aku hati reward aku kasih kau satu PC baru. Cik.